Hari semalam sahaja, terdapat 649 individu yang telah pun ditahan. Bermakna berganda daripada sebelum, hari sebelumnya. Dan daripada 649 ditahan tersebut, 70 daripada tangkapan-tangkapan yang dibuat, 73 individu telah pun dituduh di mahkamah dan mengaku bersalah. Bermakna apabila tindakan lebih tegas dilaksanakan, ramai yang kita dapati masih lagi engkar kepada arahan yang dikeluarkan. Pihak polis telah pun diberikan kebenaran untuk mengambil tindakan yang tegas. Antaranya adalah mungkin akan dilakukan dengan segera, iaitu mengeluarkan kompaun dan sebagainya, selain daripada tindakan membawa mereka ke mahkamah.